Qué film mucho tiempo sin Okay, film 21 Bridges ya. Aku ingat lagi masa aku nak awal-awal tonton filem ni dekat wayang dulu. Aku pelik kenapa filem ni dia tak ada tayang dekat banyak panggung wayang. Even dekat panggung wayang dekat dengan rumah aku pun dia tak ada tayang tau filem ni tau. Mungkin dekat Malaysia agak limited kot dia punya screening. Tapi memang aku tunggu-tunggu filem ni sebenarnya. Sebab wah, salah satu sebab dia ialah sebab ada Chadwick Boseman kan, tercalar Black Panther. Kita nak tengok dia berlakon apa selain daripada watak Black Panther ni kan. So kita tengok macam bila keluar je filem ni rasa macam eh kita nak tengok lah macam mana dia buat dia boleh keluar tak daripada watak Black Panther ni kan. Dia boleh try tak bawa watak yang lain daripada yang dia pernah bawa sebelum ni. Lepas tu cerita ni pula pasal cerita kepolisan. So bagi aku sejarah filem-filem kepolisan ni biasanya memang best-best tau filem-filem dia tau. Filem-filem macam ada apa pasal penyiasatan pasal macam mana nak buru jenayah, so macam buru penjenayah apa semua tu, so macam kita filem-filem kepolisan ni antara filem-filem favorite aku juga tau. So, macam kita tengok aku pernah tengok dulu cerita The Departed, cerita apa ni Internal Affairs sama lah kan, Departed dengan Internal Affairs, cerita-cerita polis-polis yang lain kan. So macam bila keluar filem ni pun aku nak tengok lah apa yang something yang dia cuba nak sampaikan ke filem ni kan. Dan bila aku tengok filem ni aku rasa macam cerita ni ambitious, cerita ni aku rasa dia ambitious, dia punya ambition yang tinggi. Tapi lepas habis je aku tonton filem ni dia just macam tak capai expectation aku. It's a good film tapi dia tak capai lah expectation. Kalau kalau orang macam minta aku punya saranan kan, cerita ni best ke tak, cerita ni best ke tak, aku boleh cakap kau pergi tengok cerita ni, kau akan suka, kau akan suka dengan dia punya plot twist, kau akan suka dia punya perjalanan cerita. Sebab cerita dia pasal pegawai polis dia nak buru dua orang penjenayah, tapi di sebalik kes penyiasatan dia tu sebenarnya ada kes lain. Dia ada kait dengan apa ni konspirasi polis dengan penyedar dadah, dia ada konspirasi pasal polis-polis yang korup. So cerita ni dia ambitious tapi dalam skop yang kecil sebenarnya. Walaupun okay, 21 Bridges ni kenapa dia dinamakan 21 Bridges? 21 Bridges ni sebab dekat Pulau Manhattan, dekat Manhattan, dekat New York lah kan. Pulau Manhattan ni ada 21 jabatan untuk keluar daripada Pulau Manhattan ni. So untuk apa ni pelakon pelakon pula, untuk watak tak apa tercalar ni, watak si Chadwick Boseman ni, iaitu watak dia nama dia Andre Davis, dia ni pegawai polis lah yang akan menjalankan penyiasatan. Dia arahkan untuk tutup semua 21 bridges dekat Pulau Manhattan ni supaya penjenayah tu tak keluar daripada Pulau Manhattan. So, okay, itu satu dia punya premis. Tapi premis dia tu, dia tak fokus pada situ pun. Dia tak fokus pada 21 bridges tu pun. Dia fokus lebih kepada bidang-bidang kepolisian ni. Dia fokus pada konspirasi polis ni lah, dia fokus pada situ. So bagi aku macam filem ni dia ada rencah-rencah dia tu, rencah-rencah filem-filem kepolisan dia tu ada, tapi dia punya misteri tu pun quite good. Dia punya build up daripada awal kita ingatkan filem ni akan berakhir macam ni, tapi tak, dia melincung. So dia terus pergi ke something yang kita sendiri pun tak expect bila awal-awal kita tengok cerita ni. Dan aku rasa macam bila dia dah rungkaikan misteri tu, tak ada kepuasan tu, tak ada sangat tau. Dia just very flat je. Dia very flat, dia very macam yalah tak kesan payah sangat lah. So okay, yang lain-lain bagi aku okay, lakonan pun bagi aku biasa-biasa je. Okay, filem ni memang ada pelakon-pelakon yang bagus-bagus macam Chadwick Boseman, Sienna Miller, Taylor Kitsch, J.K. Simmons. J.K. Simmons pun ada dalam ni. So, bila ada tarikan aku sebenarnya lebih kepada J.K. Simmons daripada Chadwick Boseman. So, macam Chadwick Boseman ni kita just nak tengok dia macam mana kan, dia keluar daripada watak Black Panther tu. So, it's one of the tarikan lah juga untuk orang-orang macam aku untuk tonton filem ni. Tapi sayangnya
kita mungkin silap aku juga lah sebab expectation tinggi untuk tengok filem ni kan. Lepas tu macam kita gigih pula nak cari panggung wayang yang tayang cerita ni. Sekali bila dah tengok macam tu je kan. So macam kita so macam okeylah tak apalah. Ini apa yang diorang bagi. So far daripada segi plot semua smooth, tak ada masalah. Dan cumanya kepuasan tu je lah tak sampai. Kepuasan tu tak sampai untuk yang kepuasan untuk menonton tak sampai. Anything else aku rasa just okay-okay je. So kalau macam korang tanya aku, filem ni boleh ditonton ke tak? Yes, boleh ditonton. Pergi tengok. Dia punya plot twist pun okay, nice. Dan lain-lain maksudnya nanti korang nilaikan sendirilah. Okay. Okay, that's all lah review aku untuk filem The Crown Bridges ni. So stay tuned, aku akan review filem-filem lain lagi akan datang. Okay, apa-apa pun follow aku punya Facebook, follow aku punya Letterboxd. Dan apa ni, just tekan butang subscribe. Dan kalau korang nak update dengan aku punya review, boleh tekan butang notification. Okay, thank you. Assalamualaikum.